Jom baca berita challenge. Saya akan tekan prompter ni dan anda akan baca. 3, 2, 1. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah sekali lagi menegur sekaligus merayu orang ramai supaya duduk di rumah untuk mengekang penularan jangkitan COVID-19. Beliau membuat teguran itu susulan tular gambar menunjukkan pergerakan banyak kenderaan merentas negeri menghala ke arah pantai timur dan selatan. Menerusi satu hantaran di laman Facebook. Ya kak? Dengar kak. Saya Mahathir, bukan Vanessa. Maaf ya tuan-tuan. Justru beliau menyeru semua pihak untuk turut sama membantu menyelamatkan sistem kesihatan negara yang berkemungkinan akan lumpuh sekiranya peningkatan kes COVID-19 berterusan. Walaupun petugas barisan hadapan mengalami keletihan, mereka akan kekal komited berusaha menyelamatkan nyawa. Okay, good job Terima guys. kasih.